Termasuk pada 3.2 ohms law. So kat sini ada dua part lah. Part yang pertama adalah ohms law. Yang kedua pula kita panggil resistivity. So apa dia Ohm's law? Ohm's law states that the voltage is directly proportional to current. Ah, voltage is directly proportional to current. Dengan syarat perubahan itu berlaku pada constant constant temperature. Dan bukan itu saja. Bukan itu saja. Dalam nota awak dia cakap lagi. Physical condition juga. Eh saya tulis temperature. Temperature lah. Saya nak sebut constant term. Eh? Constant temperature. Constant temperature. Dan satu lagi adalah constant. Physical con, physical conditions. Apa maksud physical condition ni? Dia ya, temperature tu satu physical condition lah, ha? Maksud physical condition yang nak sebut dalam ni adalah panjang wayar tu sama, material wayar tu sama, kita tak ubah. Kita tak ubah bentuk wayar. Kalau kita ubah bentuk wayar, mungkin dia akan hasilkan graf yang tak proportional. Temperature juga tidak boleh ubah. Nah, sebab tu dalam eksperimen kita dalam minggu ni kita buat eksperimen Ohm's law. Kalau kita on lama kita punya circuit tu, kita punya resistor kita akan panas. Bila resistor kita akan panas, temperature resistor kita akan naik. Bila temperature resistor kita akan naik, boleh jadi graf kita tu tak lurus cantik. Nah, sebab tu kadang-kadang bila kita tengok eksperimen minggu ni, bila buat graf, data kita berterabur. Pasal apa data kita berlabur? Kadang-kadang kita kita biarkan dia terlalu panas. Uh, okay, kadang-kadang mungkin connection yang longgar menyebabkan dia panas. Uh, bila panas, temperature dah tak constant. Bila temperature dah tak constant, eksperimen kita tu dah tak nampak macam nak verify ohms, ohms law. Uh, itu yang penting. Uh, itu it, itu yang penting dalam ohms law. Bukan saja V is directly proportional to I, kena beritahu temperature dia constant. Dan daripada V is directly proportional to I ni, datanglah satu equation yang popular, yang selalu awak jumpa pun sebenarnya. Termasuklah dalam masa awak sekolah menengah. ini yani V is equals to IR. So apa equation ni tunjukkan? Okay. <laughs> Kalau saya increase voltage, increase voltage, kita dapati current pun ber, bertambah. Iyalah. Kalau saya gunakan balik analogi uh, pam dan air, kalau pam tu makin kuat, makin laju air. Kalau pam kita perlahankan, pam tak power. Air perlahan aja. Pasal apa? Ha, kita mengadu water pressure lemah. Ha, dekat taman-taman kadang-kadang Ha, bila taman tu dah ramai orang, tiba-tiba air akan lemah. Taman-taman ha, perumahan kan? Pasal apa lemah? Dah tak ada water pressure. Pasang pump, pump yang power, oh baru mandi air laju. Sama lah dengan voltage. Ha, bateri biasanya saya analogikan sebagai pump air. Kalau kita kecilkan voltage, current pun turut jadi ke kecil. Jadi eh, awak perasan dekat sini, kita ubah voltage yang berubah adalah current. Nilai resistance tidak berubah. R tu tak berubah walaupun saya ubah voltage dan walaupun current dia ber berubah. Tapi apa jadi pada current apabila saya ubah resistance? Kalau saya ubah resistance kecil resistance current akan bertambah. Kenapa? Logik juga kalau nilai resistance kecil arus akan lebih mudah untuk mengalir. Bila arus lebih mudah untuk mengalir, nilai current akan lebih ber besar. Sekiranya hmm. saya besarkan value resistance, arus akan jadi ke kecil. Pasal apa resistance dah besar? Bila resistance dah besar, elektron akan sukar untuk mengalir. Bila elektron sukar untuk mengalir, current akan ber, berkurang. Okey, jadi ini adalah equation bagi Ohm's Ohm's law. Apa pun kita dapati bahawa kak nilai voltage dan current tidak effects nilai resistance. Nilai resistance tidak efek nilai voltage. Pasal apa? Eh, yang kita ubah adalah resistance bukan bateri. Bateri kekal. Kalau kita ubah resistance macam mana pun bateri tetap kekal. Nilai voltage pun tak akan ubah nilai resistance juga. Pasal apa? Itu bergantung pada wire kita. Pada resistor. Resistor kita. Okay so itu V is equals to I, IR. Graf bagi V is equals to IR. Ini yang obese, bagi material yang obese Ohm's law lah. Okay, grafnya linear. Okay, V, I, I unit ampere, V unit voltage, graph linear. Gradient of the graph, adalah resist resistance. Ha, kalau kita perhatikan gradient ni constant. Jadi kalau kita ubah value V dan I maka sama saja nilai R dia adalah constant. Okey. Itu berkaitan dengan Ohm's law. Tak ada takut saya nak cakap apa tentang Ohm's law tu. Okey. Cuma dari segi dari Ohm's law kita boleh dapatkan definition of resistance. Okay, walaupun tak termasuk dalam kita punya syllabus, tapi saya sebut sikit tentang resistance. Resistance dari segi Ohm's law, dari segi dari equation Ohm's law, kita boleh definekan sebagai the ratio of V over over I. The ratio of voltage and, ka, and current. SI unit bagi resistance adalah ohm. Unit uh, simbol dia adalah greek letter omega yang besar. Okay Resistance ini dalam circuit kadang-kadang kita lukis zigzag macam ni. Begitu juga kita jumpa dalam soalan-soalan yang dia lukis resistor dia begini saja. Ini pun boleh juga jadi simbol. Simbol resistance. Okay. Dan nilai R. Dia independent. Dia tidak bergantung dengan voltage dan juga current. Jadi nilai R ni bergantung dengan value apa. Ah, ha, yang itu yang kita nak bincang. Seterusnya, kita tengok jap lagi. Dah kalau voltage tak ubah nilai R, current tak ubah nilai R, apakah yang ubah nilai R? Saya nak masuk pada learning outcome seterusnya berkaitan dengan resistivity. Resistivity ni equation dia dia tak tulis dalam Uh, dalam nota tu dia cuma tulis resistance R sama rho L over A. Saya suka sebab kita punya sliver dah kata define resistivity, maka saya suka tulis equation yang ada dalam slide 18 so jadikan resistivity perkara rumus. Tak apa perbincangannya tetap sama. Resistivity is defined as ah daripada rumus eh daripada rumus yang pada slide 18 resistance of a unit area Per unit length ah, Dari sinilah kita dapat Ayat yang ada pada Slide 19 Dia kata apa kat itu Resistivity is defined as The resistance Of a unit cross-sectional area Per unit length. Of the. Material. Ah, nampak tak? Daripada equation tu. Ini adalah equation untuk define resistivity. Resistance of a unit cross-sectional area per unit length. R times A over L. So, kalau kita rearrange equation itu, kita akan dapat equation yang ada pada slide. Nombor 18 tu. R is equal to Rho L over A. Uh, ini adalah equation right? resistance. Saya dah sebut resistance tak bergantung pada voltage tak bergantung pada current. Tapi equation ini dia tunjukkan apakah uh, yang affects value resistance. Saya bagi contoh. Kalau kita tambah nilai L nilai resistance juga akan ber, bertambah. Jadi, resistance is directly proportional to length. Kalau length berkurang, resistance pun berkurang. Kalau length bertambah, resistance pun bertambah. Logik lah. Okay. Kerana wire dalam elektron nak mengalir. Makin panjang wire, makin jauh elektron kena mengalir. Ha, sebab tu dalam eksperimen kadang-kadang saya kata kita tak payahlah pakai wayar banyak-banyak sangat. Okey walaupun connecting wire dalam makmal itu nilai resistensnya adalah negligible kan tapi saya kata nilainya tidak kosong. Mungkinlah terlalu kecil untuk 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 terlalu signifikan uh, semasa kita mengendalikan eksperimen ya tetapi saya suka kalau wayar itu kurang apabila wayar itu kurang, connection kita kurang. Bila connection kita kurang, resistance kita juga akan kurang. saya tak nak panjangkan wayar. Kita nak guna pendek-pendek wayar untuk kurangkan, kurangkan resistance. Okay, so itu length. Directly proportion to length. Resistance is inversely proportional to its cross-sectional area. Kalau dia makin besar, kalau makin besar, makin luas. Ha, macam pipe. Makin besar, makin luas. Makin banyak air boleh. Boleh lalu. Ataupun kita sendirilah. Ha, lalu dekat pintu. Pintu yang besar dan luas. Makin banyak orang boleh lalu. So, jadi resistance berkuranglah. Makin mudah untuk kita mengalir. Ha, so dalam kes ini kalau wayarnya area besar. Maka elektron akan mudah mengalir. Tapi kalau area cross sectional area current kecil. Halus je wire. Sebab tu wire yang halus ni cepat panas. Ha, resistance dia ber besar. Ha, bila besar, dia cepat panas lah. Ha, kan? Bila resistance besar, dia akan panas. Ha, jadi bila dia kecil, uh, cross sectional area elektron akan susah nak mengalir bila elektron akan susah nak mengalir resistance akan bertambah ber besar dan Resistance ini juga berkait dengan resistivity. Makin besar resistivity, makin besar resistance. Kurang resistivity, kurang resistance. Ha, itulah, itulah yang effect value of eh, resistance. Resistivity, length dan juga eh, area. Tapi nilai resistivity tidak bergantung dengan resistance, area ataupun length. Okay. Sebaliknya, resistivity depends on types of material. Ha, dia bergantung dengan type of material. Kalau saya tunjukkan pada slide nombor 20, so dia ada senarai resistivity pada suhu 20 darjah Celsius. Okay, resistivity pun bergantung juga dengan temperature. Okay, so ada dua benda lah yang resistivity ni bergantung. Yang pertama sekali temperature, yang kedua type of material. Uh, saya lupa tentang temperature tu pasal temperature tu nanti kita akan belajar pada subtopik 3.3. Variation of resistance with temperature. Makin besar resistivity, makin besar resistance. Okay, so good electric conductor ada nilai resistivity yang rendah. Contohnya apa? Gold. Uh, sebab itulah gold, emas, kalau dalam telefon kita, dalam tu ada emas. Dalam circuit board kita ada emas. Uh, mungkin sikit lah nilai emas. Gram emas yang ada dalam circuit yang digunakan dalam uh, elektronik circuit kita. Tetapi dia gunakan emas. Kerana emas resistivitinya rendah. Resistivitinya rendah, Uh, apa nama? Arus akan mengalir dengan baik. Sebab itu, bila kita tengok, dia orang suruh recycle phone. Ha, uh, dia orang kata jangan buang phone. Sila recycle phone. Sebab apa? Sebab kilang-kilang recycle alat-alat elektronik macam phone, komputer ni, dia akan keluarkan emas daripada circuit. Tu emas dalam sekat tu yang nilai resistivity dia rendah tu emas ni adalah material yang uh, finite dalam dunia ni mungkin jumlah emas dalam dunia ni sebesar stadium JDT saja lebih kurang lah kita tak ada emas emas bukan macam air ada banyak bukan macam tanah ada banyak emas ada sikit ya ha, jadi walaupun ada sikit-sikit dalam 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 alat elektronik kita Kilang-kilang ha, ada yang ambil dan recycle untuk dapatkan emas dalam tu Untuk gunakan balik. Ha, jadi berbaloi bagi mereka untuk recycle sebab emas mah mahal Tapi kalau kita tengok eh kata emas mahal tapi line elektrik tak ada pula pakai emas tak boleh lah kan Wire elektrik kita tak boleh lah pakai emas Tara wire yang tak pakai emas pun orang, -orang juri kan kalau pakai emas lagi lah hilang kan. Ha, jadi wire electric tak pakai emas. Okay. So itu dia nilai resistivity. Bagi uh, material yang berbeza. So resistivity depends on type of material and, and, and temperature. So resistivity untuk satu-satu material boleh berubah pada temperature yang berbeza. Okay, so ada dua kat itu, material dan juga temp temperature. Okay, mari kita jawab example. Saya nak masuk question dua. a, a 1.5 meter length of wire has a cross-sectional area 5 times 10 to the power of negative 8 meters square. when the potential difference across its ends is 0 0.2 volt it carries a current of 0 0.4 ampere the resistivity of the material from which the wire is made is uh, so dia nak suruh cari resistivity lah sebenarnya uh, so itu target kita nak cari resistivity Baik, kita tahu tadi resistivity kita definekan sebagai resistance of a unit area per unit length. Okay, so A sudah ada diberi is equals to 5 times 10 to the power of negative 8 meter square. Length juga telah diberi. Is equals to 1.5 meter. Okay, isunya nilai R. Nilai resistance. Nilai resistance tidak diberi. Tapi kita boleh kira nilai resistance dengan menggunakan rumus V is equals to IR. Yang mana R sama dengan V over I. Diberi nilai V sama dengan dan nilai current is 0.4. Okay, 0.2 divided by 0.4, tak sebab saya, saya akan dapat 0.5. Okay, 0.5. Unitnya ohm. Okay. So masukkan terus dalam kita punya equation. Resistivity is equal to 0 0.5 times 5 times 10 to the power of negative 8 over length is 1.5. dapat nilai resistivity? 1.67.

Unit bagi resistivity bukannya ohm. Unit bagi resistivity adalah ohm ohm meter. SI unit for resistivity is ohm meter. Okay, terima kasih. Okay, saya so ni yang seterusnya. Soalan nombor tiga. Two copper wires have the same cross-sectional area so patamaskali material is summer copper cross-sectional area is summer but have different length uh, Length that summer yx has a length l and wire Y has a length 2l the ratio between the resistance of yx and yoy and yx is Ah, so kita nak cari RY over RX. RY adalah resistivity apa rumusnya resistivity times length over area over resistivity times length x over area. Kedua-duanya copper, maka resistivitinya sama. Dah cakap sama cross sectional area, maka areanya sama. Ha, okay, so tak susah sangatlah ini. Saya kena jawab phone dia. Eh? Assalamualaikum. Satu minit, Iwan. Ha, tapi kita aku tak payah pancit lah. Aku kena pergi tampal tu. Oh. ah, ha. ha. eh, Ah, tunggu dulu aku tengah kelas lagi. Lagi 9 minit lagi. Ah. Ha. Ah. Okey okey. Okey, kom. Ah, ha, sorry, sorry. Apa tadi? Dah potong. Ah, ha, uh, jadi lengway dia kata dia kata length X L, length Y 2 L. Hmm. Okay, so R Y over R X sama dengan 2 L over L. Potong L. Betul tak jawapan dia 2? Betul jawapan dia 2. Okay, so ratio dia adalah 2. R Y over R X. Jadi kalau tak ada nilai relax ha? sebab benda boleh pop. potong kita potong je. Baik, itu saja untuk hari ini tak sempat masuk variation of temperature with uh, variation of resistance with temperature.